Banyak hasil. Apa? Kisah pertama kita untuk hari ini. And another one. Beli apa ni? Apa? Birthday kita. Happy birthday lah. Hujan. Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Ada suspek keluar pintu. Aku post kat video dua-dua ni. Nanti kena YouTube.
Gimana dek? Oh, dah ke? Dah. Okey, kat. Gimana? Ikea, tengoklah sana. Oh, okay. Wah.